Hai, Assalamualaikum anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Siri Oppo Reno 2 secara rasminya telah memasuki pasaran tempatan. Antara peranti yang diperkenalkan adalah Oppo Reno 2 dan Oppo Reno 2F. Untuk Reno 2, ia dilengkapi skrin 6.5 inci, dijana chip Snapdragon 730G, kuad kamera gabungan 48, 8, 13 dan 2 megapiksel dan kamera pop naik sirip jerung 16 megapiksel. Manakala, Oppo Reno 2F pula hadir dengan skrin 6.5 inci, dikuasakan chip MediaTek P70, kamera pop naik biasa 16 megapiksel dan kamera utama gabungan 48, 8, 2 dan 2 megapiksel. Di Malaysia, Reno 2 dijual pada harga RM2,299 dan RM1,599 untuk Oppo Reno 2F. Mengenai Oppo lagi, ia turut menawarkan fon telinga niwaya iaitu Oppo Enco Q1. Ia hadir dengan fungsi pematalan hingga jenis hybrid selain membawakan kapasiti bateri 160mAh. Untuk pasaran tempatan, ia mula dijual pada harga RM599. Vivo Nex 3 5G pula boleh mula dipratempah bermula 15 Oktober hingga 18 Oktober 2019. Ia dijana chip Snapdragon 855 Plus, true kamera belakang dan bateri sebesar 4,500mAh. Peranti ini boleh didapati pada harga RM3,899 sebuah. Selain itu, Google Pixel 4 dan 4 XL telah diperkenalkan untuk pasaran global. Kedua-dua variasi membawakan chip Snapdragon 855, memori 6GB RAM, storan dalaman sehingga 128GB dan kamera utama 12MP dual pixel dan lensa 16MP. Untuk model Pixel 4, ia menggunakan skrin 5.7 inci Full HD Plus dan bateri berkapasiti 2800mAh. Sementara model Pixel 4 XL pula menampilkan skrin 6.3 inci QHD Plus dan bateri 3700mAh. Bersama-sama siri Pixel 4, jenama ini turut melancarkan komputer riba Pixel Book Go. Ia dijana dengan chip pemprosesan Intel Core M3, i5 atau i7 serta dipadankan dengan memori sehingga 16GB RAM dan storan dalaman sehingga 256GB. Setakat ini, peranti ini ditawarkan di Amerika Syarikat. Google turut mengumumkan tarikh pelancaran untuk perkhidmatan perstreaman Google Stadia. Ia mula ditawarkan pada 19 November kelak dan boleh didapati di beberapa syarikat sahaja buat masa ini. Seterusnya, Realme telah melancarkan telefon pintar terbaru dengan spesifikasi tinggi iaitu Realme X2 Pro. Peranti ini menyertakan skrin 6.5 inci, dijana chip Snapdragon 855 Plus, memori sehingga 12GB RAM dan storan 256GB. Melengkapkan peranti adalah kamera utama gabungan 64, 13, 8 dan 2 megapiksel dan kamera sofoto 16 megapiksel. Buat masa ini, tiada butiran lanjut mengenai penawaran peranti untuk pasaran global. Akhir sekali, Digi memperkenalkan aplikasi pengurusan perkhidmatan setempat iaitu EasyAd. Antara perkhidmatan yang ditawarkan ialah iFlix, Mubi, NST Digital, DH, View dan bermacam-macam lagi. Bagi yang berminat, ia boleh dilanggar secara percuma sehingga penghujung November dan tidak terhad kepada pelanggan Digi sahaja. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amaz 24.